Nama sebenarnya ialah Muhammad. Muhammad bin Rasul Abdul Salam. Rasul Abdul Salam ni ialah Tok Gajah. Mak Kilar ni ialah anak kepada seorang pembesar negeri. Beliau ni seorang yang berperwatakan baik. Sebab tu masa kecilnya, orang kampung memanggil dia Kilau. Dia berbakat. Dialah kadang-kadang menang mengaji Quran. Dialah kadang-kadang pemenang bersilat. Dialah kadang-kadang membantu orang tua untuk memburu dan sebagainya. Di sebalik sejarah kepahlawanan beliau yang masyhur dan sering meniti di bibir masyarakat, terdapat satu lagi peninggalan besar yang terselit sejarah bangsa yang tidak diketahui umum. Anak kepada Imam Rasul iaitu Tok Gajah telah dianggap pemberontak oleh penjajah British. Ancaman yang diterima menyebabkan Mat Kilau terpaksa melarikan diri dari satu tempat ke satu tempat persembunyian yang lain. Laluan sepanjang 130 km merentasi banjaran pantai timur yang menghubungkan antara negeri Pahang dan Terengganu. Ianya adalah laluan rahsia yang pernah diguna oleh Tok Gajah, Mat Kilau serta pengikutnya semasa diburu pihak Inggeris. Laluan ini dikenali dengan nama Jejak Mat Kilau atau Mat Kilau Trail. Misi menjejaki laluan Mat Kilau Trail ini